Bermula 1 Jun 2016, kegagalan mengasingkan sisa pepejal boleh menyebabkan tindakan undang-undang diambil bagi premis bertanah. Berikut adalah kadar kompaun yang dikenakan. Bagi premis bertingkat gula, kadar kompaun akan dikenakan ke atas Badan Pengurusan Bersama atau JMB adalah seperti berikut. Sekiranya kompaun tidak dibayar, denda maksima RM1,000 boleh dikenakan jika disabit kesalahan oleh mahkamah.